Assalamualaikum, saya Syuhada dan hari ini saya nak menerangkan mengenai grinder daripada Teh Pie. Okey, this is ialah multi powerful grinder. Kenapa sampai multi powerful tu? Okey, so kita nak tunjukkan kelebihan pertama kita punya grinder. First kali bersaiz 4 liter. Susah sangat nak dapat di pasaran yang bersaiz besar macam ni untuk grinder. Okey, yang kedua, motor dia sangat kecil, mudah nak bawa, mudah nak simpan. Yang ketiga, penutup dia mempunyai pemegang. Nampak tak? Senang, kita boleh guna pemegang. Antara kelebihan 4 bilah mata pisau bertingkat ni, you all, dia ialah untuk bagi hancur atas bawah. Jadi tak adalah kalau you all blend pakai blender biasa tu, you all kena goncang-goncang kan nak bagi atas hancur, bawah hancur. Yang ni tak payah. Dia dah buat bertingkat-tingkat macam ni. Daripada atas sampai ke bawah hancur secara sekata. Untung sangat, kerja lagi cepat dan lagi mudah tau you all. Lagi satu, you all boleh tengok dekat sini permukaan dia yang sangat-sangat besar, mudah sangat nak cuci, mudah sangat nak lap. Dan kita ada pemegang. Jadi kalau you nak tuang dekat dalam mangkuk ke selepas habis blend, lagi mudah daripada yang lain. Kalau yang biasa kita kena angkat macam ni kan, ini kita ada pemegang yang sangat kuat. Okey, dan yang terakhir adalah kita ada tapak. Jadi taklah lari-lari sangat, kiranya kita letak terus mudah kita nak blend. Okey, dan you boleh tengok juga dekat sini, dia punya motor ni dia ada pemegang. Pemegang siap dah. Jadi tak adalah licin-licin minyak kat sini sekarang, susah kita nak pegang. Jadi kita tinggal pegang dekat dekat atas ni. Terdapat 2 button kat sini, first, slow and fast. You all boleh pilih lah mana-mana yang sesuai untuk you all nak blend. Lagi satu, kita nak beritahu, kita punya plastik ni memang sangat-sangat kuat. Kalau you all boleh tengok, kita ketuk memang tak pecah. Memang tak pecah. Mungkin meja akan pecah. You all boleh buat guna grinder ni. Nak buat burger deal, nak blend daging, blend kentang, nak buat laksa, nak blend ikan, nak buat sambal, nak blend cili, apa sahaja, ais ke apa, you all boleh blend guna kita punya grinder. Sama ada you all nak blend secara halus ataupun you all nak blend secara kasar, dua-dua pun boleh digunakan. Walaupun you all dah ada blender dekat rumah, tetap juga you all kena dapatkan grinder Teh Pie ni tau. Sebab grinder ni you all boleh blend tanpa air. Bila dah blend tanpa air, lagi cepatlah you all nak merendang ke, nak menumis ke apa, kan? Sebab bahan kita blend tu tanpa menggunakan air, lagi cepat garing kakak-kakak. Mudah sangat kan? So akak-akak yang kat rumah tu yang nak masak apa semua, boleh dapatkan grinder kita ni yang sangat-sangat powerful. Dan yang paling best sekali, kita nak bagi free gift kepada 50 orang pertama yang beli kita punya grinder. Free gift apa tu? Rahsia, nantikan. Kepada yang nak dapatkan kita punya grinder, stok sangat-sangat limited. You all boleh tekan link WhatsApp dekat bawah ni, nanti kita akan reply you all. Kita bagi harga yang sangat-sangat istimewa. Okey, bye.